Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim wal kitabil mubin. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Inna kunna munzirin. Fiha yufraku kullu amrin hakim. Amran min indina. Inna kunna mursilin. Rahmatan min rabbik. Innahu huwas sami'ul alim. Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumit. Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Bal hum fi shakkin yal'abun. Fartaqib yawma ta'ti as-samaa'u bidukhanin mubin. Yaghshan nas. Hadza 'adzabun alim. Shadaqallahul 'aliyyul 'azim. Petikan daripada surah Ad-Dukhan, surah ke-44, mempunyai 59 ayat. Daripada ayat pertama, Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan Hamim. Demi kitab Al-Quran yang menjelaskan, sesungguhnya kami menurunkannya pada suatu malam yang diberkati, dan sesungguhnya kamilah yang memberi peringatan. Pada malam itu dijelaskan segala urusan yang penuh hikmah, iaitu urusan yang besar dari sisi kami. Sesungguhnya kami adalah yang mengutus Rasul-Rasul sebagai rahmat dari Tuhanmu. Sesungguhnya dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Tuhan yang memelihara langit dan bumi dan apa yang ada di antara kedua-duanya, jika kamu adalah orang yang meyakini. Tidak ada Tuhan melainkan Dia yang menghidupkan dan yang mematikan. Dialah Tuhanmu dan Tuhan datuk nenekmu yang terdahulu. Tetapi mereka bermain-main dalam keraguan. Maka tunggulah ketika langit membawa asap tebal yang nyata, yang meliputi manusia. Inilah azab yang pedih. Shadaqallahul azim. Maha benar firman Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat, ibu-ibu, bapak-bapak rahimakumullah. Jadi mudah-mudahan kita menjadi golongan yang bolehlah bertafakur sejenak, muhasabah diri kita dengan apa yang berlaku. Kerana di dalam hidup kita ini, tuan-tuan, ibu-ibu, bapak rahimakumullah, dia ada 4 golongan je. Golongan pertama tidak lain tidak bukan golongan yang dia percayai memperolehi balasan yang baik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Aku buat kerja baik, Allah Taala balas baik. Ini sama, tuan-tuan, prinsip ini sebagaimana human being, dia buat baik kepada orang, maka dia tahu dia akan dapat kebaikan. Islam kata lama dah golongan yang kita percayai akan memperoleh balasan yang baik di sisi Allah. Ini nombor wahid. Buat majlis ilmu, mudah-mudahan dapat pembalasan baik. Solat jemaah dapat pembalasan baik. Buat ceramah, buat ini pembalasan baik.
dan buat benda-benda yang bermanfaat. Yang kedua, golongan yang kita harapkan dengan taubatnya akan memperoleh ampun dan pembebasan. Ini golonganku dalam masyarakat, orang yang dia terlepas ataupun yang dia terlajak, dia berbuat dosa, kemudian bertaubat dan nasuha, maka dia berubah, tuan-tuan. Dia yakin Allah ampuni dosaku. Sebab kita yakin mak Islam, dosa yang tidak akan diampuni Allah satu je, iaitu syirik. Yang lain tu, tuan-tuan dan puan, kau kedarah arak ke, engkau mendedahkan aurat ke, engkau begitu begini ke, yang paling penting tidak sampai tahap mensyirik Allah, masih ada ruang pengampunan di sana. Syaratnya taubatan nasuha, sebenar-benar taubat. Golongan ketiga, golongan yang memang celaka dan tidak punya malu terhadap Allah SWT, lalu secara terang-terangan berbuat maksiat dan kejahatan. Kerana air mukanya telah kehilangan rasa malu, tidak tergugah oleh hati nuraninya dan tidak terpengaruh oleh rasa takut, maka dia tidak takut kepada Allah SWT, ingin pula kepada manusia. Maka jadilah tuan-tuan perempuan, macam-macam sekarang ni, ya, bunuhlism, rogolism, liwatlism, bakarlism, rentunglism, ragutlism, rompak indah peretlism, kan? Macam-macam lism datang. Gangsterism, vandalism. Ini semua kerana apa? Mereka sudah tidak takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti ular menyemburkan bisanya di jalanan, di kelab-kelab malam dan di rumah-rumah pelacuran. Apabila dia melihat seorang perempuan yang cantik, diikutnya dari belakang. Berjalan bila dia berjalan, berhenti bila dia berhenti, macam filem Ramli, ya. Demikianlah dia selalu mengikutnya dan mendesak. Sebenarnya dengan tingkah lakunya itu dia telah menginjak-injak kebaikan di hadapan manusia tanpa memperhatikan ketegasan Allah dan tanpa mempedulikan kehormatan manusia lain. Golongan macam inilah sabda Nabi, ia tidak akan mendapat rahmat Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak pula keampunan dan keselamatan, baik bagi dirinya maupun untuk kehormatannya. Tuan-tuan, ibu bapa rahimakumullah, menganiaya diri sendiri ialah melakukan dosa yang mana mudaratnya hanya menimpa diri sendiri, baik yang besar ataupun yang kecil. Itulah orang yang dengan terang-terang berbuat maksiat, sebagaimana dimaksudkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabdanya, setiap umatku dimaafkan kesalahannya kecuali orang-orang yang terang-terang melakukan maksiat. Relax, naik caw, kena start wong geli kenal ada, relax, baik. Ni kam toto tipu orang tak ada otak, dia tak peduli. Lu gua kumpul lu punya pasal lah, gua punya pasal. Macam-macam. Bunuh orang, relax. Rogol biasa. Rogol hari ni biasa kalau pergi tandang kan, kampung-kampung. Assalamualaikum, Waalaikumsalam, kata Leha di sebelah. Apa dia buat je ha? Saja ha, goreng keropok. Marilah duduk sembang. Apa cerita Leha? Anak aku semalam, apa? Kena rogol. Engkau? Anak aku 2 hari lepas, kata orang tu. 2 hari lepas. Ayo na'udzubillah min zalik. Memang tuan-tuan, ini cerita dia. Jadi bermakna golongan ketiga ni dia melakukan maksiat terang-terangan. Dan akhirnya golongan keempat yang sebenarnya lebih berbahaya, more dangerous daripada orang-orang yang terang-terang melakukan maksiat di rumah-rumah tersembunyi atau dalam kegelapan yang menutupi perbuatan mereka. Kemudian di pagi harinya mereka memperbincangkan dengan orang lain apa yang mereka lakukan itu, dan mereka merasa bangga dengan perbuatan itu dan merencanakan untuk mengulanginya lagi terus-menerus. Dengan demikian akan tertarik dan terbawalah orang-orang yang lemah imannya dan sakit hati.